hobi mengumpul dan baik pulih kereta klasik boleh dikatakan sebagai hobi mewah kerana ia memerlukan modal yang besar untuk proses membaik pulih. Tetapi bagi Mizi Osman, penuntut kolej berusia 23 tahun, hobi yang bermula sejak tahun 2011 itu bukanlah perkara besar baginya kerana dia cukup berpuas hati apabila dapat memenuhi keinginan dan minatnya. Kereta Datsun buatan negara Jepun ini adalah kereta yang sangat diminatinya. Walaupun model ini sudah tidak lagi dikeluarkan oleh pengeluarnya, namun bagi Mizi, kereta ini mempunyai nilai sentimental tersendiri untuk dimiliki dan masih boleh digunakan sehingga kini. Masa tu saya baru habis SPM. Time tu saya, kalau nak cakap kan, memang terpengaruh TV lah sebenarnya daripada cerita Transformer. Saya tengok kereta, dia pakai kereta lama, lepas tu saya mula suka lah. Saya macam pelik lah, ni kereta apa kan. So saya pun try cari, and then saya dapat yang kereta tu kereta Datsun. So saya cari satu Malaysia kereta tu, then saya dapat kereta tu. Macam saya minat kereta Datsun 510 SSS. Kereta tu bagi saya dia antara kereta yang paling saya suka lah. Tapi sebenarnya kereta lain pun saya minat juga, tapi paling utama saya minat ya Datsun 510 sebab bentuk model kereta dia, petak semua menarik lah untuk saya. Okey, macam dari segi penjagaan dia lah. Contoh kita nak cakap dengan kereta baru lah. Kereta lama ni sama je, semua kereta sama. Cuma dia penggunaan carburetor, yang macam kereta baru dia guna injection. So carburetor ni susah sikit lah, dia ada time dia ada kena buat balik, kena adjust balik. Okay, dan macam saya student kan, so firstly saya akan minta daripada ayah saya lah untuk first car kerja saya selepas SPM kan. So lepas tu saya try cari macam kerja sikit-sikit untuk dapat duit, so saya beli sendiri lah. Then daripada segi duit tu boleh dikatakan ayah saya membantu sikit lah, ayah dengan mak saya bantu. Okay, yang paling saya sayang kereta saya yang ni. Yang ni saya, kereta ni saya bawa pergi kelas, pergi apa semua, kira kereta harian saya lah. Saya jual kereta baru saya semata-mata nak pakai kereta ni sebab kereta ni paling senang untuk jaga. Saya pakai kereta ni dah dekat 2 tahun. Memang daripada sejak dari umur 20 saya beli. Walaupun terdapat lambakan kereta baharu di pasaran, namun kereta klasik ini boleh dijadikan contoh terbaik bagi golongan muda untuk menghargai kereta-kereta lama. Bak kata orang, tiada yang lama, maka tiadalah yang baru.